Shalom semua, apa kabar Puji Tuhan, mari kita beri tepukan kepada Tuhan, haleluya, haleluya Siapa yang diberkati Tuhan uh, di dalam worship pada hari ini, lambai tangan, wow, puji Tuhan, haleluya Yes, yes, mari sekali lagi kita beri tepukan syukuran kepada Tuhan, uh, haleluya God is good, all the time, puji Tuhan, setiap kali kita bertemu, setiap kali kita uh, bersemuka, setiap hari ahad Setiap kali kita menyembah Tuhan, setiap kali setiap minggu Tuhan akan memberikan kita pesanan yang unik. Amin. Ya, kepada kita semua secara pribadi. Dan sebelum kita bermula, mari kita berdoa. Bapa kami bersyukur pada hari ini Tuhan, kami datang ke hadapan-Mu. Ajar kami dengan firman-Mu, ajar kami bagaimana untuk menyembah Tuhan di dalam roh ajar kami bagaimana kami menyembah Tuhan di dalam kebenaran. Hari ini kami serahkan hati kami ke tangan-Mu supaya firman-Mu Tuhan dapat disampaikan, menetap dan tumbuh di dalam hati kami dengan baik. Jadikan kami seperti yang Engkau ingini. Terima kasih Tuhan, kami serahkan semua ini ke tangan-Mu di dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Amin. Haleluya, puji Tuhan. Haleluya. Hari ini uh, izinkan saya uh, memberikan uh, perkongsian tentang ibadah yang sejati, true worship ataupun ibadah yang benar dan menyembah Tuhan di dalam roh dan kebenaran uh, dengan memahami hakikat Allah. Nah, Apakah kebenaran apabila kita berbicara tentang ibadah yang benar, kan? Apabila kita berbicara tentang ibadah uh, uh, yang sejati, apakah kebenaran? Nah, apabila kita berbicara tentang truth ataupun kita berbicara tentang yang benar ataupun kita berbicara tentang kebenaran. Uh, izinkan saya kongsikan sedikit tentang uh, guideline ataupun uh, panduan uh, untuk kita uh, uh, melakukannya Di dalam dunia ini kita menggunakan Alkitab yang sama kan Tetapi banyak interpretasi kebenaran Banyak gereja-gereja di dalam dunia ini menggunakan Alkitab yang sama Tetapi juga uh, mempunyai kefahaman uh, kebenaran yang agak berlainan dan berbeza So jadi izinkan saya memberikan sedikit uh, yang paling simple bagaimana kita boleh menggunakan garis panduan uh, menguji kebenaran dan uh, apabila kita berbicara tentang kebenaran uh, Yesus pernah berkata kepada kita Yohanes 8:32 maka kamu akan mengenal kebenaran dan kebenaran itu akan membebaskanmu the truth will set you free Kebenaran tidak akan membelenggu kita saudara. Kebenaran akan membebaskan kita daripada dosa. Kebenaran akan membebaskan kita daripada tekanan. Kebenaran akan membebaskan kita daripada tradisi manusia kebenaran akan membebaskan kita daripada menjadi hamba kepada manusia, membebaskan kita di dalam kita melayani Tuhan, membebaskan kita di dalam pekerjaan kita, penyembahan kita dan sebagainya. So jadi kebenaran tentang ibadah ataupun worship itu adalah sangat penting penyembahan yang uh, pen, uh, penyembahan uh, uh, Tuhan yang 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 inginkan kita ialah untuk kita menjadi penyembah yang autentik yang saya katakan di sini uh, bukan ritual penyembahan yang ataupun penyembah yang selaras dengan kebenaran iaitu selaras dengan firman Tuhan tetapi Yesus juga ada berbicara tentang penyembahan yang kosong Markus 7.6 dan ayat 7 mengatakan tepat sekali kata-kata Yesaya dalam nubuatannya tentangmu. Hai orang munafik seperti yang tersurat, bangsa ini menghormatiku dengan kata-kata tetapi hati mereka jauh daripadaku. Sia-sialah mereka beribadat kepadaku sedangkan ajaran yang diajarkan mereka itu adalah peraturan manusia. Nah, mereka menghormati Tuhan, mereka menyembah Tuhan. Mereka menyanyi dengan mazmur, tetapi hati mereka jauh daripada Tuhan. Hanya dengan perkataan, hanya dengan perkataan yang keluar daripada bibir mereka, tetapi bukan melalui hati mereka. Saudara untuk hari ini, sama-sama kita menyembah Tuhan kan pada hari Ahad. Kita harus setiap kali memeriksa hati kita. Sama ada kita menyembah Tuhan dengan perkataan kita ataupun kita menyembah Tuhan dengan hati kita. Nah ayat tujuh di sini kita dapat lihat. Ayat tujuh mengatakan bahawa ibadah mereka adalah sia-sia. Ibadah mereka adalah kosong. Musiknya cantik. Suaranya merdu. Suaranya bagus. Alat musiknya pun canggih. Tetapi ibadah itu adalah sia-sia kalau hati penyembah tidak benar di hadapan Tuhan. Amin. Yes. Nah. Yesus Hari ini sama-sama kita akan mempelajari tentang bagaimana kita menjadi seorang penyembah yang sejati, penyembah yang benar, true worshipper di dalam Tuhan. Yohanes 4 seperti yang selalu kita pelajari, seperti yang selalu kita tahu, adalah berkenaan dengan perbualan di antara Yesus dan wanita Samaria di perigi Yakub pada ketika itu. Wanita tersebut berbicara tentang lokasi fizikal pusat penyembahan yang benar kan wanita samaria pada ketika itu berbicara dengan Yesus mengatakan sama ada di Yerusalem ataupun di Samaria dia mengatakan pusat penyembahan itu adalah berfokus kepada lokasi tetapi Yesus menukarkan pandangan wanita tersebut kepada penyembahan bukan berkenaan dengan lokasi tetapi penyembahan adalah berkenaan dengan kondisi hati mereka. Kondisi hati yang menyebabkan penyembahan kita diterima oleh Tuhan ataupun tidak. Nah, di sini kita dapat lihat Yesus mengatakan akan sampai saatnya the time will come malah sudah pun sampai penyembah sejati akan menyembah bapa dalam roh dan kebenaran kerana bapa menghendaki penyembah yang sedemikian allah itu roh maka orang yang menyembah dia harus menyembahnya dalam roh dan kebenaran Ayat 23 di sini saudara-saudari kita lihat akan sampai masanya untuk kita menyembah di dalam roh dan kebenaran. Nah, maksudnya maksudnya apa saudara? Maksudnya dari Adam sampai kepada saat itu tidak ada orang yang boleh menyembah di dalam roh dan kebenaran. Faham kan? Maksudnya orang dalam Perjanjian Lama tidak mempunyai privilege seperti kita yang ada sekarang. Sebab dia mengatakan akan sampai masanya pada ketika itu akan sampai masanya kita boleh menyembah di dalam Roh dan kebenaran. Nah kita lihat manusia terdiri daripada tiga bahagian body, soul and spirit jasad, jiwa dan roh. Nah, di dalam perjanjian lama, umat-umat Tuhan menyembah Tuhan dengan boleh saya katakan jasad dan jiwa mereka dengan jasad ataupun tubuh bertepuk tangan, menyanyi, uh, mengangkat tangan, bersujud, melutut dan sebagainya. Dan dengan jiwa pula mereka menyembah Tuhan dengan minda mereka, dengan emosi mereka, dengan perasaan mereka. Tetapi Yesus mengatakan belum sampai masanya. Sampai masanya untuk hari, ketika yang itu barulah kita boleh menyembah di dalam roh dan kebenaran. Mengapa Yesus mengatakan begitu? Tetapi pada masa yang sama, Yesus juga malah sudah pun sampai. So jadi Yesus mengatakan saatnya akan tiba bermaksud saatnya akan tiba itu bermaksud semasa hari Pentakosta. Apabila hari Pentakosta datang, roh Tuhan turun ke atas mereka untuk membolehkan mereka untuk menyembah di dalam roh dan kebenaran. Roh Kudus turun ke atas mereka. Privilege yang kita ada untuk zaman yang sekarang ini selepas Yesus Kristus ialah kita boleh menyembah di dalam roh. Tetapi Yesus juga mengatakan, malah sudah pun sampai sudah pun sampai mengatakan permulaannya sudah tiba. Kerana Yesus ada bersama dengan mereka. Yesus adalah kebenaran. Yesus adalah manusia yang pertama yang menyembah Tuhan di dalam roh dan kebenaran. Kerana Yesus mempunyai roh kudus dalam hidupnya. Dan Yesus membuka jalan kepada kita untuk menyembah di dalam roh dan kebenaran kerana Yesus adalah kebenaran. Dan Yesus juga mengutus roh kudus kepada kita. Nah kita semua adalah penyembah perjanjian baru. The new covenant worshipper. Dan, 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 dan kita menyembah Tuhan di dalam roh dan kebenaran. Mungkin saya akan uh, um, kupaskan sedikit lagi untuk kita mendalami uh, kefahaman ini. Mengapa saatnya sudah tiba untuk kita menyembah di dalam roh dan kebenaran? Mengapa Yesus mengatakan begitu? Nah, di dalam perjanjian lama ada gambaran tentang tabernakel ataupun kemah suci. Dan di dalam kemah suci ada tiga bahagian. Tiga bahagian itu adalah yang pertama adalah bahagian yang di luar. Bahagian yang di luar itu adalah dinamakan outer court ataupun pelantaran luar bait suci kan. Bahagian ini adalah bahagian yang kita dapat lihat oleh semua orang. Ada dua bahagian yang tersembunyi uh, di dalam kemah tersebut ataupun di tabernacle tersebut di holy yang dinamakan holy place ataupun tempat suci ataupun the most holy place the holy of holies ataupun tempat yang maha suci sama seperti manusia boleh saya katakan. Jasad, fizikal boleh dilihat daripada luar. Jiwa dan roh ditersembunyi di dalam tubuh kita. Nah, holy place dan the most holy place ataupun tempat suci dan tempat yang maha suci dipisahkan oleh tirai baik suci kan? Ya kita ingat lagi kan? Ya Tuhan tidak menetap di outer court. Faham kan? Tuhan tidak menetap di holy place. Tuhan menetap di holy of holies. Di tabut perjanjian pada ketika itu. Nah, sama dengan manusia. Apabila kita menyembah Tuhan, kita boleh menyembah Tuhan secara fizikal, secara dasar. Kita juga boleh menyembah Tuhan secara jiwa kita, emosi kita, fikiran kita dan sebagainya. Tetapi privilege kita sebagai orang perjanjian baru ialah untuk menyembah di dalam roh dan kebenaran. Nah apabila Yesus mati di atas salib. Nah ini adalah baik suci Allah zaman Yesus kan. Sama seperti baik suci zaman Musa. Tetapi lebih modern lah. <laughs> So, jadi uh, baik ini kita juga dapat melihat ada tiga bahagian. Bahagian itu adalah Outer Courts, Holy Place dan Holy of Holies. Dan apabila Yesus mati di atas salib, apabila Yesus mati di atas salib, dia berseru dengan kuat sekali dan menyerahkan rohnya dengan, dengan bernafas dan menafas yang terakhir tirai baik suci tersebut terbelah dua. Kita tahu itu. Dan ini pertama kali Tuhan membuka jalan ke dalam Holy of Holies. Tempat yang maha suci itu dibuka untuk kita. Nah ini signifikannya saudara. Bahawa apabila tirai dibelah dua, tirai yang memisahkan tempat suci dan tempat yang maha suci, jalan masuk ke tempat suci sudah dibuka. Dan kita sekarang boleh masuk ke dalam hadirat Tuhan dengan darah Yesus Kristus. Dosa kita telah diampuni Yesus adalah kebenaran dalam kehidupan kita Yesuslah yang membenarkan kita Untuk masuk ke dalam hadiratnya Pada masa yang sama Boleh saya katakan Jalan masuk ke dalam roh kita Juga dibuka Supaya roh kudus Boleh menetap di dalam hati kita Apabila kita menerima Yesus Kristus Sebagai juru selamat dalam kehidupan kita Kita uh, akan dikurniakan roh kudus di dalam hidup kita dan dengan itu dengan roh kudus yang berada dalam roh kita itulah kita boleh menyembah Tuhan di dalam roh. Poinnya ialah kita adalah penyembah perjanjian baru. Kita menyembah Tuhan dengan pimpinan Roh Kudus, dengan inspirasi yang diberikan oleh Roh Kudus. Ekspresi yang kita keluarkan apabila kita menyembah Tuhan adalah apabila roh ada di dalam diri kita dan Yesus mengatakan akan tiba saatnya kita boleh menyembah di dalam roh dan kebenaran. Mengapa kebenaran? Kerana kita dibenarkan oleh darah Tuhan Yesus bersama-sama. So, di dalam perjanjian barulah akan sampai saatnya dan sudah pun sampai bahawa kita boleh menyembah di dalam roh dan kebenaran. Amin. Amin. Nah, saya ingin berikan tiga, example, ataupun tiga contoh yang ada di dalam Alkitab. Kita tidak ada banyak masa, tetapi hanya untuk memetik beberapa contoh di dalam Alkitab di mana Tuhan menggunakan beberapa orang untuk mengajar kita di mana kita boleh menyembah Tuhan. Yang pertama yang saya petikan ialah Abraham. Abraham mengajar kita bagaimana ibadah itu adalah meletakkan Tuhan yang pertama dan utama dalam kehidupan kita. Di dalam Kejadian 22. Kejadian 22 adalah berkenaan dengan Abraham dan bagaimana Abraham diperintah oleh Tuhan untuk mengorbankan anaknya Ishak untuk menjadi korban bakaran. Dan di dalam Kejadian 22 ini... Kita akan dapat... Bahawa perkataan ibadat... Adapun perkataan ibadah... Pertama kalinya digunakan di dalam Alkitab. Wow! Have you thought of that? So apabila Abraham... Menyembah... Ingin mengorbankan anaknya Ishak... Untuk Tuhan... Perkataan ibadah adalah perkataan yang pertama digunakan di dalam Alkitab, di dalam buku kejadian. So jadi kejadian 22.1 mengatakan bahawa Abraham diuji oleh Tuhan. Nah, sebelum ini Tuhan juga telah menguji Abraham. Tuhan mengatakan Abraham kamu tinggalkan tempat ini pergi ke tempat yang lain untuk tempat yang disediakan oleh Tuhan kan dan Abraham taat dan setia. Ujiannya ialah apakah Abraham meletakkan Tuhan di tempat yang pertama dalam hidupnya. Jadi Tuhan telah menguji Abraham dan 50 tahun kemudian Tuhan menguji Abraham sekali lagi. Dan kali ini Tuhan menguji Abraham tentang sama ada dia rela untuk mengorbankan anaknya yang tunggal. Anaknya yang satu-satunya itu uh, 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 untuk dikorbankan. Nah. Tuhan memberikan Abraham tiga hari kan untuk berjalan dan pergi ke tanah Moria ataupun uh, uh, Mount Moriah untuk memikirkan sama ada dia mau setia dengan perintah Tuhan ataupun dia tidak mau. Dan kita tahu keputusan Abraham ialah untuk menjadikan Tuhan tempat yang pertama dalam hidupnya. Nah, bayangkan saudara anak yang ditunggu-tunggukan oleh Abraham bertahun-tahun dinanti-nantikan oleh Abraham bertahun-tahun berpuluhan tahun tetapi apabila Tuhan telah mengurniakan anaknya kepada dia tiba-tiba Tuhan mengujinya dan kalau kita adalah Abraham mungkin kita akan memberikan banyak-banyak alasan nah nah tetapi yang ini penting yang mau saya sampaikan di sini Perkataan ibadah yang pertama dinyatakan di dalam Alkitab dapat dinyatakan di dalam Kejadian 22:5. Maka kata Abraham kepada hambanya, tinggallah di sini dengan keldai. Aku dan anak ini hendak pergi ke sana, kami akan beribadat. By the way, perkataan ibadat dan ibadah adalah sama. Dewan Bahasa dan Pustaka mengatakan kita boleh menggunakan ibadat ataupun ibadah saling berganti. Nah, akan beribadat dan kemudian akan kembali lagi kepadamu. Abraham berkata, kami akan beribadat. We will worship. Ini adalah perkataan ibadat yang pertama di dalam Alkitab seperti yang saya katakan. Nah, maksudnya di sini. Maksudnya apabila kita menyerahkan kepada Tuhan sesuatu yang paling berharga di dalam hidup kita kita katakan Tuhan inilah ibadahku bukan hanya menyanyi pada hari Ahad ya itu yang harus kita lakukan setiap minggu kita beribadah secara korporat tetapi juga adalah berkenaan dengan apa yang kita lakukan daripada hari Isnin sampai hari Sabtu adalah berkenaan dengan penyerahan yang paling berharga di dalam hidup kita kepada Tuhan. Apakah perkara yang berharga di dalam hidup kita untuk hari ini saudara-saudari? Mungkin kita boleh periksa untuk hari ini. Mungkin Tuhan mahu mengingatkan kita apakah yang paling berharga yang boleh kita serahkan kepada Tuhan? Mungkin ijazah Mungkin master's, mungkin PhD kita, mungkin bisnes kita, mungkin pelayanan kita, mungkin pekerjaan kita, mungkin anak kita dan sebagainya. Dan apa yang berharga itulah yang mahu Tuhan kita serahkan. Dan apabila kita serahkan sesuatu yang berharga itu adalah ibadah yang sejati. Nah, isyak adalah pemberian Tuhan kan, pemberian kudang Tuhan. Nah, kadang-kadang apa yang Tuhan berikan kepada kita akan menjadikan sesuatu yang lebih berharga kepada kita. Itu harus kita hati-hati. Tuhan mungkin memberikan kita ijazah. Tuhan mungkin memberikan kita bisnis yang baik. Tuhan mungkin memberikan kita pelayanan yang baik. Tuhan mungkin memberikan kita pekerjaan yang baik. Tapi kalau kita tidak hati-hati, apa yang Tuhan berikan itu akan menjadi idol kepada kita. Yang lebih berharga daripada Tuhan. Ishak juga sesuatu yang sangat berharga bagi Abraham. Tetapi Abraham membuat keputusan untuk mentaati Tuhan. Mentaati Tuhan adalah lebih baik daripada pengorbanan kan? Your obedience is better than sacrifice. Nah, poin saya ialah kita menyerahkan yang paling berharga kepada Tuhan dan menyerahkan yang paling berharga kepada Tuhan itu adalah ibadah. God is number one. Amen. Beritahu teman kiri, teman kanan. God is number one. Amen. Amin. Nah, kadang-kadang juga saya bercakap dengan anak saya. He say, Daddy, don't worry. God is with us. Ataupun dia kata, Ya, Daddy, jangan risau. Tuhan akan bersama dengan kita. Kadang-kadang saya takut mengatakan begitu. Sebab saya mengatakan kepada anak saya, kadang-kadang kita harus berhati-hati. Sampai apabila kita berkata Tuhan God is with us Tuhan akan bersama dengan kita kadang-kadang kita uh, mengucapkan ini seolah-olah kita mengatakan bahawa Tuhan akan membantu kita dalam segala hal betul Tuhan akan membantu kita dalam segala hal tetapi kalau kita tidak hati-hati itu kita menjadikan Tuhan sebagai genie seperti cerita di dalam Aladin oh, Tuhan saya perlu bantuan gosok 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 gosok, gosok. Tuhan akan datang siap sedia untuk membantu kita. Kalau kita tidak hati-hati, kita akan menjadikan Tuhan sebagai seorang penolong saja. Tetapi Tuhan adalah Tuhan yang harus kita sembah. Maksudnya apabila kita sadar bahwa Tuhan bersama dengan kita. Apabila kita sadar bahwa Tuhan berada di sisi dengan kita. Kita tidak akan berbuat jahat kerana Tuhan ada di sebelah kita. Bila kita sedar bahawa Tuhan bersama ataupun di sisi kita kita tidak akan berbohong. Amin. Kita tidak akan mencuri, kita tidak akan melayari website-website website pornografi sebab Tuhan ada bersama dengan kita walaupun orang tidak dapat melihatnya. Kita tidak akan bercakap lucah, kita tidak akan marah, tidak akan menonton jenis movie yang Tuhan tidak akan menonton bersama dengan kita. Amin. So maksudnya apabila kita katakan Tuhan bersama dengan kita, kita tidak akan melakukan yang jahat. Malah apabila kita sedar bahawa Tuhan bersama dengan kita, Tuhan sentiasa bersama dengan kita, kita akan melakukan yang terbaik untuk Tuhan. Kita akan mengasihi istri kita, kita akan mengasihi suami kita dengan yang terbaik kerana Tuhan ada di sisi kita. Karena apabila kita sadar bahwa Tuhan ada di sebelah kita, kita akan melayani Tuhan dengan yang terbaik. Amin. Kita akan memenuhi yang mana agung, kita akan memuridkan, kita akan menjadi pekerja yang baik di tempat pekerjaan kita kerana Tuhan ada di sisi kita. Nah itu penting. Sebab Tuhan adalah Tuhan, memang Tuhan akan membantu kita di dalam kesusahan. Tapi lebih daripada itu, Tuhan mahu kita menyembahnya. Worship God. Alkitab mengatakan apa yang kita lakukan sama ada kita makan ataupun minum kita lakukan semuanya itu untuk kemuliaan Tuhan. Amin. Maksudnya kita mempunyai Tuhan di tengah-tengah dalam hidup kita. Itu Abraham. Tapi satu yang mau lagi saya mengatakan advantage kita ataupun privilege kita lebih daripada Abraham apabila sampai ke saat itu kita mempunyai roh kudus yang akan membantu kita di dalam kehidupan seharian kita untuk menyembah Tuhan. Itu yang pertama. Dan yang kedua ialah Ayub. Nah, Ayub juga adalah bahagian firman Tuhan yang paling awal. Nah, ibadah yang sejati ataupun ibadah yang benar ialah kita apabila kita menyembah Tuhan walaupun kehilangan semuanya. Nah, kita tahu tentang cerita Ayub. Nah, Ayub juga pada permulaan masanya, Ayub juga adalah permulaan sejarah manusia. Tahukah kita bahawa Ayub adalah bahagian firman Tuhan yang paling tua di dalam Alkitab? The Book of Job is the oldest book in the Bible. Nah, Buku Ayub adalah buku poiotik kan? Sebab itu dia disusun di tengah-tengah. Tetapi Ayub adalah buku yang paling tua, yang paling pertama yang Tuhan tuliskan. Dan buku yang pertama ini adalah lebih daripada lebih awal daripada Abraham. Abraham menulis buku kejadian mungkin ya dalam 1500 BC tetapi ayub dituliskan oleh mungkin oleh ayub sendiri sebelumnya itu nah di dalam buku yang pertama ini di dalam buku yang paling tua ini the oldest book in the bible ayat yang pertama dan bab yang pertama adalah berkenaan dengan ibadah Maksudnya bahagian yang pertama yang Tuhan mau communicate kepada kita dalam bahagian firman Tuhan, bahagian buku yang paling lama, yang paling awal ialah tentang ibadah. Bagaimana seorang manusia bernama Ayub belajar untuk menyembah Tuhan. Di dalam ayat yang pertama dia mengatakan bahawa Ayub adalah tulus dan takut kepada Allah. Tetapi di dalam ayat yang kelima kita dapat lihat awal-awal pagi lagi Ayub mempersembahkan korban bakaran menurut jumlah mereka semua kerana uh, fikir Ayub jangan-jangan anak-anakku telah berdosa dan menguntuk Allah dalam hati mereka. Penyembahan juga adalah berkenaan dengan kesucian. So, jadi dalam Buku yang paling awal, boleh saya katakan buku yang pertama di dalam Alkitab, bukan secara susunan tetapi secara masanya Tuhan telah mengajar kita untuk menyembah Tuhan. Awal pagi lagi mempersembahkan korban bakaran. Awal-awal pagi lagi Ayub beribadah kepada Tuhan. Enggak boleh saya katakan bahawa ibadah mempunyai dua bahagian. Satu bahagian ibadah ialah secara korporat. Secara korporat adalah seperti yang kita lakukan di sini kan. Sama-sama kita menyembah Tuhan, sama-sama kita berkumpul secara korporat, menyembah dan memuji Tuhan. Pada masa yang sama juga, ibadah juga boleh dilakukan secara peribadi. Nah secara peribadi kita boleh beribadah, boleh saya cadangkan tiap-tiap pagi. Sebab buku yang pertama mengatakan Ayub ah, melakukan awal-awal pagi. Kita lakukan renungan harian kita dan masa yang khusus untuk menyembah Tuhan, untuk beribadah kepada Tuhan. Itu yang disyorkan, yang saya syorkan. Tapi pada yang sama, pada yang sama, ibadah pribadi juga adalah berkenaan dengan lifestyle kita. Ibadah pribadi adalah juga berkenaan lebih daripada renungan harian kita yang 30 minit itu, ataupun yang satu jam itu. Ibadah juga adalah berkenaan dengan lifestyle kita pada hari Isnin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumaat, Sabtu, bukan sahaja hari Ahad. Amin. So jadi kita harus berfikir bahawa di dalam dunia ini itu adalah ibadah. Nah, konflik di antara Tuhan dan iblis bermula dari awal lagi. <laughs> nah, itu berkaitan konflik itu atau penentangan itu adalah bertentangan dengan isu abad ibadah. Who wants to be worshipped? <laughs> sama ada kita mahu menyembah Tuhan ataupun sama kita mahu menyembah Iblis, Satan ataupun Lucifer. Iblis mahu disembah Tuhan. Ayah mahu disembah Tuhan. Mahu disembah oleh manusia. Lucifer adalah pemimpin malaikat dan cur pada ketika itu kan yang memimpin malaikat-malaikat untuk memuji dan menyembah Tuhan tetapi dia terjatuh kerana keinginan hatinya ialah untuk disembah. Nah, itu yang harus kita hati-hati. Saya selalu hati-hati sebagai seorang pemimpin, sebagai seorang elder. Mungkin pastor juga harus hati-hati. Pemimpin harus hati-hati. Kita tidak boleh menarik manusia kepada kita. Kita tugas kita ialah untuk menunjukkan orang lain kepada Tuhan. Banyak selebriti pastor banyak celebrity leaders di dalam ekonomi church pada hari ini. Itu kita harus hati-hati. Kita tidak mahu menjadi seperti Lucifer yang inginkan pujian dan hormat kepada dirinya. Malahan tugas ya ialah untuk menunjukkan manusia untuk menyembah Tuhan. Amin. Kemuliaan adalah untuk Tuhan dan bukan untuk diri kita sendiri. Amin. Amin. Beritahu Tuhan, beritahu teman kiri, teman kanan, uh, pujian, kemuliaan adalah untuk Tuhan. Nah, di sini kita dapat lihat Tuhan menguji, membenarkan iblis untuk menguji Ayub di sini, ya, dan kita dapat lihat semua 10 orang anak Ayub mati kan? Semua perniagaannya habis. Harta kekayaannya koyak. Bisnesnya koyak. Account <tongan> bank kalau boleh kita katakan untuk masa ini pun sudah habis. Semuanya habis. Semuanya kaput. Tetapi di dalam ayat yang ke-20, Ayub melakukan sesuatu memang dia kecewa dia mengoyakkan jubahnya dia mencukurkan rambutnya dia sujud dan menyembah Tuhan walaupun segalanya itu diambil daripada dia tetapi apa yang mau saya katakan di sini ialah ayub ya ayub manusia yang awal itu mempunyai kehidupan yang roller coaster Maksudnya hidup rohaninya atas bawah atas bawah atas bawah. Maksudnya ada satu ketika dia memuji Tuhan walaupun segala yang di, dikeluarkan kepada dia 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 me, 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 menyembah dan bersujud kepada Tuhan, kemudian dia merungut pula kepada Tuhan, dia komplain kepada Tuhan. Kemudian dia mengatakan dia naik kembali dia mengatakan walaupun Tuhan membunuh saya saya akan terus menyembah Tuhan kan kita ingat di dalam buku Ayub kemudian dia turun kembali dia komplain lagi kemudian dia naik kembali dia katakan dia bangkit dan mengatakan I know my Redeemer lives ataupun dia mengatakan saya tahu penebus saya hidup kemudian dia turun kembali naik kembali turun kembali hidup Ayub adalah yang terombang-ambing atas turun atas turun atas turun Nah, apa yang mau saya katakan itu ialah di dalam Matius 11:11. <laughs> I know a lot but I thought I want to go into deeper hari ini sikit. Nah, di dalam Matius 11:11 mengatakan sesungguhnya aku berkata kepadamu di antara mereka yang dilahirkan oleh perempuan belum pernah ya, belum pernah muncul seorang yang lebih besar daripada Yohanes Pembaptis Apabila Yohanes Pembaptis dilahirkan belum pernah muncul seorang pun yang lebih besar daripada Yohanes Apabila Yohanes Pembaptis dilahirkan tidak ada orang di dalam perjanjian lama yang lebih besar daripada Yohanes Yes Namun begitu orang yang terkecil dalam kerajaan syurga lebih besar daripadanya. Wow. Maksudnya kita sebagai orang perjanjian baru. Apabila Yesus telah mati di atas salib. Kita sebagai orang dalam kerajaan syurga adalah lebih besar daripada Yohanes. Kalau Yohanes pembaptis adalah lebih besar daripada Ayub. Kita adalah lebih besar daripada Ayub dari segi kemampuan kita dan kebolehan kita hidup Ayub adalah Wow, terlalu excited. <laughs> Sorry, Pastor. <laughs> Okey, hidup Ayub adalah hidup yang terumbang ambik. Bahagian firman Tuhan ini kalau kamu tak ingat, wah tak boleh. <laughs> I'm so sorry. I'm so sorry, Pastor. Thank you. Terima kasih. Thank you. Nah, di sini mengatakan bahawa Ayub hidup dengan terumbang ambik. Nah, kita tidak boleh menyalahkan Ayub. Sebab Ayub tidak ada Rukudus. kudus. Hidup Ayub yang terumbang ambik itu kerana Ayub tidak ada Rukudus. kudus. Ayub tidak ada Alkitab. Ayub tidak ada fellowship gereja. Ayub tidak mengenal Yesus Kristus. Yang lebih penting ialah Ayub tidak ada Roh Kudus seperti apa yang kita ada sekarang ini. Sebab itu kita mempunyai kemampuan. Sebab itu mungkin kita mempunyai yang lebih besar. Yesus juga mengatakan kita boleh melakukan perkara-perkara yang lebih besar daripada Yesus sendiri apabila Yesus Kristus datang. Apa yang mau saya sampaikan di sini ialah hidup rohani kita adalah berkenaan dengan kemampuan kita yang diberikan oleh Tuhan untuk menyembah Tuhan. Dan dan dan, dan Tuhan mengatakan kita bersyukur kepada Tuhan bahawa dia akan sentiasa memimpin kita ke arah kemenangan kemenangan berpihak kepada kita kita sentiasa di dalam bahagian kemenangan jikalau kita belajar untuk menyembah di dalam roh dan kebenaran apabila kita menyembah di dalam roh kita menyembah melalui pimpinan roh kudus dan apabila kita menyembah melalui pimpinan kudus kita akan hidup dengan stabil kita bukan lagi hidup secara terombang-ambik seperti yang berlaku dengan ayub kita adalah lebih besar daripada ayub di dalam hidup kita amin ya ini adalah rahsia untuk kita menyembah Tuhan di dalam roh dan kebenaran dan uh, yang seterusnya ialah berkenaan dengan uh, para tua-tua yang terakhir para tua-tua adalah ibadah apabila mereka menyerahkan segalanya kepada Tuhan kita lihat di sini dalam kitab wahyu kita sudah melihat dalam Abraham dalam buku kejadian dan Ayub dalam buku yang pertama. Kemudian kita beralih kepada buku yang terakhir iaitu kitab Wahyu. Di dalam bab empat ada mengatakan bahawa para tua-tua pada ketika itu sujud kepada Yesus dan bersemayam di atas takhta yang bersemayam di atas takhta menyembah dia dan hidup selama-lamanya yang hidup selama-lamanya mereka maksudnya para tua-tua tersebut mencampakkan mahkota mereka di hadapan takhta lalu berkata ya Tuhan ya Allah kami hanya engkau yang layak menerima kemuliaan kehormatan dan kuasa kerana engkaulah yang menciptakan segala-galanya Nah di sini kita dapat lihat para tua-tua yang Mendapat mahkota. Nah, mahkota itu didapati apabila kita hidup dengan setia. Kan? Itu seolah-olah kita apabila kita setia dan faithful di dalam dunia ini. Alkitab ada mengatakan di dalam Wahyu 22:12. Tidak ada di sini. Saya akan baca untuk kamu. Yesus mengatakan, Inilah aku akan datang dengan segera dan ganjaranku bersamaku supaya setiap orang yang membuat balasan setimpal setiap supaya setiap orang mendapat balasan setimpal dengan perbuatannya. So, apabila kita setia dalam Tuhan kita akan mendapat mahkota. Tetapi para tua-tua ini apabila ada mahkota, mahkota ini dia campakkan ke tapak Yesus. Dia letakkan ke tapak Yesus. Mereka menyerahkan segala yang mereka ada itu untuk Tuhan itu adalah ibadah that is worship worship yang benar yang keluar yang tulus yang sedar bahawa apa yang kita ada bukanlah yang kita sendiri kita tidak boleh melakukan dengan kemampuan kita sendiri kita menyerahkan semuanya itu kerana Tuhanlah yang Memberikannya kepada kita Sebab itu di dalam satu Korintius Siapakah yang menjadikan dirimu lebih baik daripada orang lain Alkitab mengatakan tidak ada yang lain kecuali Tuhan Yang menyediakan segala yang kita ada di dalam dunia ini Segala kekayaan yang kita ada muka ini Segala muka cantik yang kita ada di dalam dunia ini Keluarga kita, bisnes kita pelayanan kita dan sebagainya semuanya itu adalah diberikan oleh Tuhan kepada kita dan apabila kita sadar bahawa semuanya itu adalah Tuhan kita serahkan kita letakkan mahkota kita letakkan mahkota kecantikan kita kita letakkan mahkota kekayaan kita kita letakkan mahkota bisnes kita kita letakkan mahkota pelayanan kita dan sebagainya ke tapak kaki Yesus itu adalah penyembahan ibadah yang mahu Tuhan sampaikan juga. Ya ada banyak lagi cara-cara yang mahu Tuhan ajarkan bagaimana secara praktikalnya kita boleh menyembah Tuhan apabila kita menyerahkan segalanya yang kita ada kepada Tuhan. Saya teringat ada satu ketika apabila saya uh, uh, mula memulakan pelayanan orang asli, memang kamu semua tahu dan dengan memulakan bisnes pada masa yang sama uh, untuk... Uh, Supaya bisnes dilakukan supaya keperluan keluarga dapat dibiayai dan keperluan pelayanan juga dapat dibiayai. Tetapi dalam satu ketika uh, bisnes saya sangat-sangat-sangat susah. Tetapi dalam perjalanan saya apabila memandu uh, menuju ke selatan uh, ke Johor pada ketika itu hujan lebat dan dalam hujan lebat tersebut saya berkata kepada Tuhan Tuhan saya tidak boleh melakukan ini. Saya mahu uh, stop saya mahu berhenti pelayanan supaya saya dapat fokus kepada bisnes saya sebab apabila saya dapat fokus kepada bisnes saya, bisnes saya berjaya, saya boleh uh, melakukan yang lain untuk Tuhan. Dan itu secara kemanusiaan. Uh, di dalam saya memandu, saya mengalirkan air mata uh, dan bercakap dengan Tuhan pada ketika itu hujan lebat dan di dalam hati saya serahkan kepada Tuhan. Di dalam hati juga Tuhan berbicara kepada saya pada ketika itu mengatakan "Would you surrender everything to me?" Apakah kamu mau menyerahkan semuanya kepada saya? Semua yang kamu ada sekarang, pekerjaan, keluarga, pelayanan, semua yang kamu ada, kamu serahkan dan dikatakan "that is worship to me". Itu adalah ibadah kepada saya, dan memang Tuhan melakukan semua yang terbaik, dan yang lain itu adalah sejarah hari itu. Saya serahkan, saya membuat keputusan. Yes God, I surrender. Apapun yang akan terjadi. Apapun yang akan terjadi dengan pelayanan. Apapun yang akan terjadi dengan bisnes saya. Semuanya itu kami saya serahkan kepada Tuhan. Habis saya berdoa di sana hujan pun tutup, hujan pun habis dan in front of me, I remember um, uh, there was a rainbow, ada rainbow di depan saya. Saya selalu suka dapat nama rainbow for some reason uh, one beyond another. Mungkin Tuhan mahu memberikan saya petanda. Tapi uh, itu adalah sesuatu yang Tuhan pesankan dalam hidup kita. Secara kesimpulan, saudara, ialah. Allah yang telah memberikan segalanya Kerana Allah yang memberikan segalanya Hidup yang utama di dalam hidup kita ini Ialah untuk menyembah Tuhan Our life Is about worship Dan worship adalah secara Corporate dan secara peribadi Dan secara peribadi adalah untuk masa khusus kita berdoa Dan juga secara Lifestyle di mana kita Melakukan semuanya Adalah untuk Tuhan Kita belajar, kita belajar Untuk Tuhan, that is worship kita bekerja, kita bekerja dengan baik di tempat pekerjaan kita, that is also worship. Apabila kita melayani, kita melayani dengan baik, that is also worship. Dan apabila kita menyembah Tuhan bersama-sama di dalam korporat seperti ini, that is also worship. Dan apabila kita menyembah Tuhan secara peribadi di dalam bilik kita, that is also worship. Dan yang terakhir, maybe musician, you can get ready. Yang terakhir Ialah Tentang Hawa Dalam Kejadian 4.1 Kejadian 4.1 mengatakan Maka Adam meniduri Istrinya Hawa Dan seterusnya mengandung Dan melahirkan Kain Kain Hawa berkata, "Atas pertolongan Tuhan, aku memperoleh seorang anak lelaki." Atas pertolongan Tuhan, aku memperoleh seorang anak lelaki. Nah, sebelumnya ini Tuhanlah yang menciptakan Adam dan Hawa. Dan dengan ini Hawa boleh saya katakan dengan rendah hati bahwa Hawa dengan begitu angkuh mengatakan bahwa dialah yang yang memperoleh seorang anak lelaki. Tuhan yang menolong saya. Nah kita tahu bahwa anak yang pertama ini adalah Cain. Dan Cain juga adalah seorang yang sangat angkuh. So roh keangkuhan itu mungkin diturunkan melalui keangkuhan um uh, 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 hawa pada ketika itu dan Cain kita tahu adalah seorang pembunuh tetapi yang seterusnya di dalam ayat 4 25 26 apabila uh, Abel Abel telah dibunuh dan hawa melahirkan lagi seorang anak yang namanya Seth dan yang telah dikatakan Allah telah mengurniakan keturunan lain untuk menggantikan Habel kerana Kain telah membunuhnya seterusnya daripada Kain daripada Set pula lahirlah seorang lelaki yang menamakannya Enos dan seterusnya nah di sini Hawa berkata Allah telah mengurniakan bukan lagi saya yang memperoleh seorang anak Nah, apa yang mau saya katakan di sini ialah mungkin hari ini Tuhan mau mengingatkan kita bahawa apa yang kita ada di dalam dunia ini bukanlah kita yang punya. Ya, kita Tuhan memberikan kita kemampuan untuk memperoleh sesuatu. Tetapi apa yang Tuhan mahukan ialah untuk kita sadari apa yang kita ada ialah datang daripada Tuhan dan kesedaran itulah is worship. Kita menyembah Tuhan pada hari ini. Tuhan mau mengingatkan kita bahawa we are created to worship God. Kita menyembah Tuhan dalam segala hal, dalam kita makan, dalam kita minum, dalam segala yang kita lakukan. Tugas kita sebagai orang yang diciptakan Tuhan ialah untuk menyembah Tuhan. nah, kalau kita tidak menyembah Tuhan yang benar, kita akan menyembah Tuhan yang lain. Itu adalah DNA kita sebagai manusia. Dan hari ini Tuhan mau mengingatkan kita sebab ada kita benar-benar mau menyembah Tuhan, Tuhan yang benar. Apakah kita mau meletakkan Tuhan sebagai yang pertama dan utama di dalam hidup kita? Apakah kita mau meletakkan Tuhan yang penting yang di tengah-tengah dalam segala yang kita lakukan? Apakah setiap hari apabila kita bangun, kita mau mengatakan Lord saya mahu menyembah engkau. Kemungkinan hari ini kita renungkan sebentar. Dan kita berbicara kepada Tuhan secara peribadi. Setiap individu mempunyai situasi yang unik... Hidup kita adalah hidup yang unik, tidak ada yang sama. Dan hari ini, Tuhan mau mengingatkan kita. Kita ambil sejenak waktu dan berdoa kepada Tuhan, Lord. Tuhan, inilah aku: ajar, ajar. saya ajar kami untuk menyembah Tuhan menyembah di dalam roh menyembah di dalam kebenaran dan meletakkan Tuhan sebagai yang pertama dan utama di dalam hidup kami Mari kita bangkit. Mari kita menyanyi lagu ini. Lebih dalam ku menyembah. Dan apabila kita menyanyi lagu ini, kita gunakan lagu ini sebagai keluhan hati kita kepada Tuhan juga. Hallelujah. tadi sepanjang hidupku darahmu telah layakan kehidupanku tiada kata yang bisa lukiskan indahnya kau Tuhan Bagimu segala pujian dan kemuliaan kata yang bisa lukiskan indahnya kau Tuhan bagimu segala pujian Kau Tuhan yes God melebihi inilah kami Tuhan segala serahkan segala galanya Lebih dalam, Lebih dalam. ku menyembah yes, dalam roh Terima kasih Tuhan. Terima kasih atas privilege untuk kami menjadi penyembah. Kau menciptakan kami untuk kami menyembah Kau. Dan hari ini kami diperingatkan supaya kami setiap hari setiap saat menjadi penyembah yang sejati penyembah yang benar penyembah yang menyembah di dalam roh penyembah yang menyembah di dalam kebenaran penyembah yang menyembah di dalam lifestyle kehidupan kami Tuhan inilah kami kami serahkan hidup kami ke tanganMu. Ajar kami Tuhan supaya kami sentiasa, sentiasa dan sentiasa beribadah kepada Tuhan supaya kami tidak terpesong ke kiri, supaya kami tidak akan terpesong ke kanan, supaya kami tidak akan terumbang ambing atas dan ke bawah kerana kami mempunyai roh kudusmu dalam hidup kami kami menjadi lebih daripada pemenang di dalam kehidupan kami itu adalah privilege yang telah engkau sediakan untuk kami untuk menjadi penyembah penyembah yang otentik, penyembah yang benar penyembah yang konsisten terima kasih Tuhan dan kami serahkan semua ini ke tanganmu. Dan mari kita pulang dengan berkat Tuhan, bila kita angkat tangan. Dan dengan itu pulanglah dengan berkat Tuhan, Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajahnya dan memberi engkau kasih kurnia Tuhan menghadapkan wajahnya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera di dalam nama Bapa, Anak dan Roh Kudus. Dan kepada kita semua yang diberkati Tuhan, mari sama-sama kita katakan, Amin, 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 Amin. Puji Tuhan, Haleluya.